No, nitpicky sangat tau buat filem ni sebab. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi ke Zhaf Vlog. So, hari ni kita nak buat sedikit review tentang sebuah filem terbaru di Power Gam, iaitu filem Minions, The Rise of Gru. Right, filem Rise of Gru ni adalah sebuah filem prequel daripada franchise Despicable Me. Kalau korang tak tahu, Despicable Me ni adalah sebuah filem animasi yang sangat popular. Dan dia ada satu karakter dia punya henchman, okay, oleh Gru, iaitu Minions. Dan ini adalah filem yang kedua Minions sebenarnya. Kita ada filem yang pertama Minions, dan ini adalah sequel untuk filem. Dia macam patah balik masa lah, waktu Gru masa kecil kan. So macam mana dia berjumpa dengan Gru, dan macam mana dia orang membesar dengan Gru. So obviously Minions punya filem ni, I have no nitpicky sangat tau buat filem ni. Sebab filem ni yang agak fancy, funky, kanak-kanak, adult, semua boleh layan tau. Okay, kanak-kanak, apa, teenagers, orang tua sekalipun memang akan enjoy filem ni. Sebab aku pergi tengok hari tu dia punya premiere. Thank you so much kepada United International Pictures Malaysia kerana menjemput Zhaf dan juga Taufik. Okay, aku tak buat contest untuk benda ni. Sebab contest dia tak bagi tiket untuk contest. So kita orang pergi tengok, Taufik merupakan fan gila babi Minions ni, dan kita orang enjoy every single bit of out of it. Sebab this is by far, aku rasa based on apa punya ingatan aku terhadap filem-filem Minions dan juga Despicable Me, this is by far my favourite installment lah. Dia paling kelakar, dia paling comel, dia paling kelakar, dia paling comel, dia paling segalanya lah. Okay, action pun ada. Even though on the third act, there's something over exaggerated yang aku rasa macam, oh, okay. Tapi nak buat macam mana, dia cerita kartun kan, so dia tak adalah nak fikir sangat kan, dia suka hati dia nak buat apa kan. Tapi dari segi jalan cerita dia was okay, nice, and kids will have so much fun menonton filem ini. Memang korang akan gelak kau-kau ni daripada mula sampai lah habis. Okay, selain daripada tu, ada satu kemunculan watak yang aku sendiri pun tak ingat tau sebelum-sebelum ni dia ada ke tidak. Aku rasa sebelum ni dia tidaklah mendapat limelight ataupun spotlight yang sepatutnya. Sebab sebelum ni kan kita ada apa, Stuart, Bob, dan juga lagi seorang siapa, Kevin. Okay, tiga ekor ni kan, dalam tiga ni memang dah trio yang terbaik tau. Tiba-tiba ada lagi satu karakter yang aku macam, eh, sebelum ni dia muncul lah, aku tak ingat, tak berapa nak ingat lah karakter ni ada ke tak kan. So per introduction of the new character yang mengomplitkan this trio was quite nice, unexpectedly good. Bob memang tip top, Kevin memang kelakar gila, even Stuart, even Gru, aku tak tahu nak cerita apa yang tak best tentang filem ni. Sebab sepanjang filem tu aku gelak. Okay, every even 1 minute, 2 minute, 3 minutes dalam filem ni memang sentiasa akan gelak. Kau takkan nak kering gusi ni lah tengok cerita ni. Okay, so yeah, berapakah rating aku untuk filem Minions The Rise of Gru? I have no hate towards this film at all. Tapi dia tidaklah sebuah filem yang apa, extravaganza ke apa ke. Dia sekadar nak menonton, nak have fun. Okay, kau nak letak otak ke tepi, kau nak have fun gila babi, tengok kelakar, the cuteness of the Minions, memang korang kena tengok filem The Minions ni, Rise of Gru. So aku rasa Minions telah menjadi sebuah intellectual property yang diorang akan expand gila babi. Dia takkan ada ending. Sebab contoh kan, cerita-cerita macam dulu Shrek, lepas tu ada cerita apa-apa, Kung Fu Panda, itu pun diorang nak buat reboot, nak start balik kan. Even Puss in Boots pun diorang nak akan start balik. Minions was kind of like, diorang tak ada expiry date, diorang tak ada, even kalau Gru tak ada sekalipun, Gru mati ke apa ke, diorang akan diteruskan dengan owner baru. So benda tu macam Minions ni bakal jadi IP diorang yang memang milk cash milking-nya franchise. Memang aku, dan even audience pun suka. Okay, audience pun memang suka Minions. So why not? Proceed eh, buat cerita banyak-banyak kan. This is going to be a huge franchise yang memang takkan ada ending dia. Okay, so yeah, rating aku untuk filem Minions The Rise of Gru adalah sebanyak 4/5 bintang untuk filem Minions Rise of Gru. So yeah, korang boleh pergi dekat Power Gam, pergi tengok filem ni. So yeah, kalau korang dah tengok filem Minions The Rise of Gru ni, adakah korang enjoy ataupun dalam the franchise Despicable Me dan juga Minions punya filem,
berapa, macam mana carta kegemaran filem korang? Adakah Minions ni berada di top 1 ataupun top 3 ataupun paling bawah? Mungkin korang tak, paling tak suka lah, okay? Rise of Gru ni, korang boleh tinggalkan komen ke bawah. Oh, filem ni dah lama tau, filem ni delay terlalu lama sebab saya ingat aku sebelum pandemik lagi dia nak tayangkan, tapi dia delay sampai lah hari ni kita dapat tengok dekat bawah gam. So yeah, apa pandangan you guys? Korang boleh tinggalkan komen ke bawah. Jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe channel Pure Pixels. Dan jumpa lagi pada Zhaf lah yang akan datang. Thank you.